Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Okay, so congratulations, we have reached to our final lecture. Ini kiranya lecture kita yang terakhir untuk semester ni, untuk chapter MGT3, untuk subjek MGT300, Information Technology for Business. Sebelum kita mula, saya nak recap balik apa yang kita dah belajar for the whole semester because lepas ni kita dah tak jumpa. So, izinkan saya untuk recap balik what we have learned. Okay, so on chapter 1, kita dah belajar balik kita dah belajar on business driven technology. Kita tengok dekat situ apa impact of business disebabkan oleh penggunaan teknologi ataupun IT. And then kita, untuk chapter kedua, kita identify competitive advantage. Kita tengok apa kelebihan yang syarikat kita ataupun organisasi kita miliki berbanding dengan pesaing-pesaing di dalam bidang yang sama. And the third chapter, we have learned on strategic initiative. Bagaimana kita nak memastikan syarikat kita ada competitive advantage dan bagaimana kita nak laksanakan strategic initiative tersebut. And then chapter 4, kita belajar on how we measure success of strategic initiative yang kita formulate dalam chapter 3 tu. And then selepas kita implement, kita nak measure dalam chapter 4 tadi. Selepas itu, kita belajar on organizational structure supporting strategic initiative. Dekat sini kita belajar on position in any organisation yang mempengaruhi keputusan berkaitan dengan teknologi yang diguna pakai di dalam organisasi tersebut. And then chapter 6, kita belajar on valuing organizational information. Seterusnya, chapter 7 dan chapter 8 ni, dia berkaitan dengan database dengan data warehouse, bagaimana kita nak handle information yang ada dalam our organisation, bagaimana kita nak simpan dan pastikan dia tidak bocor ataupun tidak mudah diakses oleh orang lain selain pada orang yang berada dalam syarikat kita. And then in terms of decision making, kita belajar juga on chapter 9. Seterusnya, supply chain management, CRM dan juga ERP. Ketiga-tiga ni kita belajar dalam chapter 10, 11 dan 12. Seterusnya, kita belajar on e-business untuk chapter 13 ataupun chapter 12A. E-business kita belajar, kalau masih ingat, saya ajar pada 2 minggu lepas bagaimana bezanya e-commerce dengan e-business. And then kita ada e-business model yang B2B, B2C, C2B dengan C2C. Hopefully semua dah faham definition dan juga terms-terms tersebut. Sebab soalan tu adalah soalan yang agak famous juga untuk keluar dalam exam. Kerap kali keluar. So I hope everyone, if you have any question, katalah tak faham, you can ask me. Sebabnya kita ada tutorial, last tutorial hari Rabu ni. So if you have any question, please ask me sebelum saya concludekan kita punya syllabus dan juga kelas. So kiranya minggu ni adalah minggu terakhir kita berjumpa. Sebabnya untuk minggu depan memang dikhaskan untuk awak isi exit survey dan juga SUFO. Okay, so berbalik kepada chapter tadi, e-business tu, dan membawa kita kepada dua chapter yang terakhir. Pada saya dia sangat simple, sebab tu saya gabungkan dalam mass lecture yang terakhir ni, chapter 15 ataupun chapter 12B, chapter 12C. Chapter 12B ni adalah berkaitan dengan collaborative partnership, bagaimana sebuah organisasi dia collaborate, kiranya dia bekerjasama dengan tak kiralah pesaing ataupun syarikat yang mempunyai kelebihan yang boleh membawa kelebihan kepada syarikat kita. And then untuk outsourcing tu, bagaimana kita sebagai sebuah organisasi kita berguna pakai ataupun kita memerlukan khidmat dari pihak ketiga untuk memastikan organisasi kita dapat mencapai tujuan yang telah ditetapkan. Okay. So, this is the learning objective for chapter 15, which is the first one, there are 6 learning outcomes, which is the first one is to identify the different ways in which companies collaborate using technology. Kita akan tengok bagaimanakah metod-metod ataupun kaedah-kaedah yang digunakan oleh syarikat-syarikat yang sedia ada. Dia bekerjasama dengan sama ada pesaing ataupun syarikat lain menggunakan teknologi. Yang kedua,
adalah compare the different categories of collaboration technologies. Kita nak tengok ada kategori-kategori berkaitan dengan technologies collaboration ni. Kita akan tengok dia ada beberapa kategori. Seterusnya, kita akan define the fundamental concept of a knowledge management system. Kita akan belajar berkaitan dengan sistem yang digunakan dalam collaboration ni. Seterusnya, kita akan belajar on how to provide an example of a content management system along with its business purpose. Kat sini pun kita akan belajar satu lagi jenis sistem, iaitu content management system. Seterusnya, kita akan evaluate the advantages of using a workflow management system, WMS. And the last one, we are going to explain how Groupware can benefit a business. So based on the learning outcome, sebenarnya apa yang dibincangkan dalam chapter ni adalah penggunaan sistem. Dia ada 4 jenis penggunaan sistem yang digunakan dalam collaboration ataupun collaborative partnership with other companies. The first one is in terms of knowledge management system. Ingat untuk chapter 15 atau chapter 12 ini, dia ada 4 perkara penting, iaitu knowledge management system, content management system, workflow management system and groupware. Okey, so keempat-empat sistem ini akan kita bincangkan. Kalau masih belum nampak lagi, saya ingin tunjukkan dalam slide seterusnya. Okay, so we are moving into the definition of this chapter, which is kebanyakan syarikat ataupun organisasi create and use teams, partnership and alliances. Ini adalah terma yang penting sebabnya tiga terms ni selalu ditanya di dalam exam, dan juga untuk memudahkan pemahaman awak, teams, partnership and alliances ni dia adalah in terms of undertake new initiative. Kiranya sesebuah syarikat tu dia membentuk pakatan ataupun kerjasama ataupun dari segi pemahaman bersama dengan syarikat-syarikat lain untuk mengenal pasti dan menggunapakai inisiatif baharu yang boleh membawa kebaikan kepada syarikat to address both minor and major problems. Katakanlah sesebuah syarikat tu dia mempunyai masalah, katakanlah masalah dari segi human resource, bagaimana dia nak menguruskan pekerja-pekerja di dalam syarikat, tapi dia tak ada kelebihan ataupun kepakaran dalam bidang, katakanlah dia nak menggunakan teknologi untuk kenal pasti, okey, pekerja A ni apa problem dia. So jadi in terms of macam mana syarikat kita nak mengatasi masalah tersebut adalah dengan kita form alliances ataupun partnership dengan syarikat lain yang mempunyai kelebihan tersebut. And then to capitalize on significant opportunities. Bila kita nampak ada satu peluang yang boleh kita ceburi, ia tidak menjadi satu masalah untuk kita bekerjasama contohnya dengan syarikat yang mempunyai matlamat yang sama dengan syarikat kita, so that we are able to achieve the same opportunities ataupun the same keuntungan pada kedua-dua syarikat. Organization create teams, partnership and alliances both internally with employees and externally with other organisation. Okay, in terms of collaboration ni, awak kena ingat dia punya dua pemahaman yang penting, iaitu collaboration ni boleh dilakukan secara internally ataupun secara dalaman sesebuah organisasi, iaitu bersama dengan pekerja sedia ada, ataupun katalah kepakaran itu tidak dimiliki oleh pekerja-pekerja dalam syarikat tersebut. The organisation are able to create teams, partnership and alliances externally, which is with other organisation. Jadi pemahaman kita berkaitan dengan collaboration ni dia boleh dilakukan secara dalaman dengan pekerja-pekerja sedia ada, ataupun secara luaran bila kita tak ada kepakaran untuk sesuatu perkara, untuk selesaikan sesuatu masalah tu, kita boleh bekerjasama dengan organisasi luar secara externally. Okay. Dia membawa kita kepada gambar rajah seterusnya. Okay. Pada saya gambar rajah ni dia dah explain the whole chapter of chapter 15 atau chapter 12B ni, di mana dia explain on collaboration system. It supports the work of teams by facilitating the share and flow of information.
flow of information ni, maklumat-maklumat penting berkaitan dengan syarikat. Bila kita collaborate, dia membentuk satu sistem di mana kalau awak tengok dekat sini, ini adalah organisasi kita membentuk kerjasama dengan organisasi yang kedua dan organisasi yang ketiga. Dan kalau awak perhatikan kat sini, collaboration system yang saya nyatakan tadi, ada 4 jenis tu, adalah komponen penting di dalam chapter ini, di mana kita akan belajar keempat-empat sistem ini. Sistem ini diguna pakai untuk sesebuah syarikat bagi menjalankan kerjasama dengan organisasi yang lain. Pertama, dia menggunakan project management software. Yang kedua, dia menggunakan knowledge management system. Yang keempat, dia menggunakan document management system. Dan yang keempat adalah groupware. Okay, so collaboration system ni kita akan belajar dalam chapter ni secara mendalam dalam slide-slide seterusnya. Cuma saya nak awak ingat dari segi bagaimana collaboration tu di-illustratekan dari segi bagaimana gambar rajah dia. Ini adalah bagaimana organisasi, katalah ini organisasi kita, kita menggunakan sistem yang sedia ada dengan kita communicate with other organisation untuk membentuk collaboration. Okay. So organizations form alliances and partnership with other organisation based on their core competency. Jadi katalah syarikat kita nak membentuk kerjasama dan juga kesefahaman dengan syarikat-syarikat yang lain, syarikat luar, adalah berdasarkan apa yang mereka boleh offer to our company ataupun our organisation. Katalah saya membuka syarikat yang menguruskan berkaitan dengan pengurusan pelajar contohnya. Tapi syarikat saya tak ada kepakaran dari segi bagaimana kita nak menguruskan teknologi, dari segi bagaimana saya nak, contohnya saya nak ambil attendance secara digital. Jadi saya berjumpa dengan sebuah lagi syarikat untuk yang mempunyai kepakaran tersebut. Jadi kedua-dua pihak mempunyai matlamat masing-masing dan juga berdasarkan kita punya core kompetensi. Contohnya macam saya, syarikat saya menjalankan bisnes, contohnya bisnes untuk pengurusan pelajar, dan saya berjumpa dengan salah satu syarikat iaitu yang mempunyai kelebihan dari segi teknologi untuk menguruskan kehadiran pelajar in terms of attendance contohnya. Jadi kedua-dua pihak ni ada core kompetensi masing-masing, iaitu kepakaran masing-masing, which is in here it defines as core competency as an organisation key strength, iaitu kekuatan utama dia, a business function that it does better than any of its competitors. Saya beri contoh tadi, dari segi dua buah syarikat yang mempunyai kelebihan masing-masing bekerjasama untuk memastikan misi ataupun objektif dapat dicapai. And then in terms of core competency strategy, is organization chooses to focus specifically on its core competency and forms partnership with other organization to handle non-strategic business process. Ini in terms of a strategy of core competency, di mana kita sebagai sesebuah organisasi kita pilih secara spesifik bagaimana sesebuah syarikat yang boleh menjalankan tugas-tugas yang syarikat kita tidak dapat lakukan. Dengan itu kita bekerjasama dengan mereka untuk memastikan objektif yang kita nak capai itu dapat dicapai. Okay. And next one, dia membawa kepada in terms of information partnership, which is information technology can make a business partnership easier to establish and manage through information partnership, which is occurs when two or more organizations cooperate by integrating their IT system, thereby providing customer with the best of what each can offer. Okay. Saya bagi contohnya katalah dua buah syarikat, katalah kalau kita ambil e-commerce sekarang ni, contohnya Lazada yang menjalankan dia ada platform, dan juga syarikat contohnya macam HP yang menjual laptop. Dia masing-masing ada sistem, IT sistem masing-masing, tetapi in terms of jualan, HP, syarikat komputer tersebut mestilah integrate dengan apa data-data yang
salurkan kepada Lazada, dan Lazada pun dia ada dia punya own IT system. Jadi kedua-dua sistem mereka ini masing-masing communicate with each other in order for them to provide customer with the best offer. So contohnya katalah Lazada nak ada contohnya sale 7 hari bulan 7 ni, jadi mereka update dalam sistem katalah okay, so mereka minta pada HP the best offer that they can offer on 7 hari bulan 7 ni, so that bila kita sebagai pengguna, bila kita online, kita tengok okay, HP punya laptop pada 7 hari bulan 7 ni ada sale. Itu adalah contoh information partnership di mana kedua-dua sistem, kedua-dua organisasi they integrate their own system into each other's punya system in order to get customer satisfaction. So the internet has dramatically increased the ease and ability for IT-enabled organizational alliances and partnership. Okay, kalau dulu dari segi bagaimana kita nak communicate dan kita nak integrate adalah salah satu benda yang susah untuk dilakukan, sebabnya sebelum kita ada teknologi yang pantas dan juga internet connection yang pantas, kedua-dua syarikat ataupun mana-mana syarikat ataupun organisasi dia nak communicate with each other secara manual, sama ada melalui telefon ataupun secara berjumpa. Tapi sekarang bila kita dah ada teknologi, we are able to make sure that business relationship between two organisation can be done through internet sahaja. Sebabnya kita boleh communicate, contohnya macam sekarang kita boleh gunakan video call sahaja ataupun video conference, which is it helps for IT-enabled organizational alliances and partnership to be formed. Okay, so seterusnya setelah kita tengok in terms of information partnership, core competency, and then the other components of this chapter is in terms of systems. Okay, system, sebelum kita ada pecahan 4 tadi, dia ada 2, which is the first one in terms of unstructured collaboration, itu information collaboration, dan yang kedua adalah structured collaboration in terms of process collaboration. But before we move to the next, dekat sini kita akan tengok dulu dia punya definition, which is collaboration solves specific business tasks such as telecommuting, online meetings, deploying application, and remote projects and sales management. Okay, melalui collaboration ataupun kerjasama antara syarikat ni, dengan menggunakan teknologi, dia telah berjaya menyelesaikan masalah-masalah sebelum ni, communication, dan juga dia memudah cara bagaimana kedua-dua buah organisasi yang berada di tempat berlainan. Contohnya, katalah 2 company ini bekerjasama tapi satu di Johor, satu di Kuala Lumpur. Tapi semua tu dapat diatasi dengan kita ada collaboration system di mana kita pakai telecommuting, online meetings and certain application, dan juga remote project and sales management. Semua ni kita boleh lakukan apabila kita berada di jarak yang jauh. Jadi jarak is not a problem for collaboration system to work between two organization. So in terms of definition, collaboration system is an IT-based set of tools that supports the work of teams by facilitating the sharing and flow of information. Jadi collaboration system ni dia adalah kemudahan teknologi, tak kiralah dengan menggunakan internet, dengan menggunakan laptop, dengan menggunakan device contohnya, ataupun any sorts of device. Tugas dia adalah untuk memastikan dia menyokong dan juga memudahcarakan bagaimana 2 buah syarikat yang akan bekerjasama untuk berkongsi dan juga memastikan data-data yang diperlukan oleh kedua-dua dapat disalurkan dengan kiranya seamless ataupun dengan lancar lah. Okay, seterusnya kita membawa kepada 2 categories of collaboration, which is unstructured collaboration. Yang pertama ni kalau awak mudah untuk ingat adalah in terms of bagaimana mereka berkongsi dokumen. Tak kira dokumen in terms of Word ke, Excel ke, Sheet ke contohnya, ataupun report. And then shared whiteboards. Ini bila kita buat online discussion contohnya, kita menggunakan shared whiteboards. And then discussion forums and emails. Ini adalah bagaimana kita communicate
between each other menggunakan information. And then the second category of collaboration in terms of structured collaboration. Kalau structured collaboration ni awak kena ingat dia in terms of process collaboration di mana dia melibatkan cara kerja ataupun bagaimana kita integrate cara kerja kedua-dua company bagi memastikan katalah dua buah syarikat yang berlainan. Contohnya katalah saya bagi contoh Apple dan juga Samsung. Dia adalah dua syarikat yang berlainan tapi just in case kalau they collaborate, they need to make sure that workflow for both bekerjasama boleh bekerjasama dengan secara seamless. Okay, so this is the collaborative business function. Contohnya, katalah in terms of planning and forecasting, syarikat kita bekerjasama dengan supplier untuk memastikan contohnya bila kita nak plan dan juga kita nak buat jangkaan jualan ataupun ramalan jualan, forecasting ni, dia melibatkan supplier dan juga customer yang akan bekerjasama dengan syarikat kita untuk memastikan ini adalah output, iaitu real-time information sharing. Contohnya, in terms of forecasting information dan juga sales information. Okay, for the rest of collaborative business function, you can read and it's easy to understand. If you have any question, feel free to ask me. Saya sentiasa ada available untuk explain to you. Okay, so this is the core of chapter collaborative partnership di mana kita akan belajar 4 jenis sistem di mana sistem ini adalah sistem yang digunakan untuk memastikan collaboration ataupun kerjasama antara dua ataupun lebih organisasi dapat dicapai dengan menggunakan sistem-sistem ini. Okay, so yang pertama adalah knowledge management system, and then content management system, workflow management system and groupware systems. Okay, untuk komponen yang keempat ni saya rasa contoh yang saya akan berikan ni dia lebih jelas sebabnya dia lebih kena dengan situasi sekarang. Okay, jadi kita akan belajar afterwards. Okay, so kita akan pergi kepada collaborative systems. Okay, so collaborative system include, first one is knowledge management system. Dekat sini tadi, ini adalah explanation dia. Okay, so system ni supports the capturing and use of an organization know-how. Kiranya sistem knowledge management system ni dia store ataupun dia simpan data-data berkaitan dengan cara-cara ataupun kaedah untuk menjalankan objektif ataupun mission sesebuah syarikat. Contohnya, katalah syarikat elektronik contohnya. Dalam knowledge management system dalam company tersebut, dia ada dinyatakan contohnya, katalah syarikat tersebut akan mengeluarkan katalah syarikat elektronik yang akan mengeluarkan laptop contohnya. Jadi dalam knowledge management system ni, dia ada nyatakan okay, so ini adalah komponen yang diperlukan untuk membentuk sebuah laptop untuk dipasarkan. Jadi itu adalah salah satu contoh document of know-how, iaitu bagaimana dia nak membentuk produk akhir. And then the second collaborative systems adalah in terms of content management system, which provides tools to manage the creation, storage, editing, publication of information in a collaborative environment. Okay, so content management system ni dia boleh diakses oleh kedua-dua pihak, iaitu syarikat kita dan juga syarikat yang kita akan collaborate. Jadi content management system ni dia memberi kebebasan ataupun kebolehan untuk kedua-dua buah syarikat berbincang dari segi bagaimana, contohnya dari segi design, dari segi pembentukan sesebuah produk, penghasilan sesuatu produk, dari segi art direction ataupun dari segi seni, contohnya nak menghasilkan kotak, menggunakan content management system ini. And then the third collaboration system adalah in terms of workflow management system, which controls the movement of work through a business process. Okay, melalui sistem yang ketiga ini, collaboration system ni, dia memastikan contohnya cara kerja untuk kedua-dua buah syarikat yang bekerjasama diselaraskan. Okay, saya bagi contoh, katalah dua buah syarikat penghasilan frozen food ataupun ayam frozen.
katalah supplier ada sistem yang lain ataupun cara kerja yang lain, dan juga pihak yang akan menyimpan di warehouse menggunakan cara kerja yang berlainan. Jadi bila mereka bekerjasama, how they are going to collaborate seamlessly bila mereka tidak dapat memastikan cara kerja dapat diseragamkan antara kedua-dua buah organisasi. Jadi workflow management system ni membantu kedua-dua buah organisasi untuk sama-sama standardize their workflow ataupun movement of work. Okay. And then the fourth ataupun the last system yang kita akan belajar dalam chapter ni adalah in terms of Groupware System. Ini adalah jenis yang keempat, which is a software that support team interaction and dynamic, including calendaring, scheduling and video conferencing. Ini yang saya katakan dikena dengan situasi sekarang, sebabnya Groupware System ni contohnya adalah dari segi video conferencing ataupun instant messaging pada masa sekarang. Contohnya macam kelas sekarang ni, kita gunakan Google Meet. Ia adalah salah satu Groupware System di mana ia adalah video conference tool. Jadi bila kita menggunakan software-software ni, kita dapat interact without being at the same place. Jadi cara kerja sekarang adalah kita dah tak perlu meeting macam zaman dulu jumpa dalam satu bilik. We are able to use system ataupun technology in order for us to interact with our collaborators. Okay. So kita akan masuk kepada knowledge management system. Okay, sebelum saya teruskan, saya rasa saya akan bagi rehat sekejap selama 2 minit untuk kita ambil nafas sekejap dan juga kita rehatkan mata kita sekejap daripada tengok screen. So please get yourself some rest, give your eyes rest from looking at the screen, and then saya akan kembali dalam masa 2 minit lagi. Okey, terima kasih kerana masih lagi menonton. So, kita akan teruskan dengan komponen yang pertama dalam collaboration system. Ada yang pertama iaitu knowledge management system, KMS. So knowledge management involves capturing, classifying, evaluating, retrieving and sharing information assets in a way that provides context for effective decision and action. Yang saya katakan tadi, dekat knowledge management system ni, dia melibatkan dari segi bagaimana kita memastikan information yang ada dalam organisasi kita disalurkan kepada kita punya collaborators
bagi memastikan effective decision and action can be made. Bila kita share information, kalau tak semua pun information yang penting berkaitan dengan apa yang kita nak capai bagi kedua-dua syarikat, kita pastikan kita gunakan sistem KMS ni untuk pastikan kita punya collaborators tu dapat information yang diperlukan. Jadi KMS ni supports the capturing and use of an organization know-how. Maksudnya di sini adalah bagaimana sebuah syarikat tu dia share dari segi dia punya prosedur ataupun dia punya boleh dikatakan kepakaran lah, ataupun information yang diperlukan bagi memastikan collaboration yang dijalankan tu dapat mencapai mission yang ingin dicapai bersama. So in terms of knowledge ni dia ada dua jenis, dia ada dua kategori. Intellectual and knowledge based assets falls into two categories. Dia ada explicit knowledge dan juga tacit knowledge. Okay, untuk explicit knowledge ni dia adalah consists of anything that can be documented, archived and codified, often with the help of IT. Okay, contohnya katalah saya punya knowledge on project management contohnya, bagaimana sebuah projek tu dijalankan ataupun diselesaikan. Jadi instead of berada di dalam saya punya otak ataupun dalam pemahaman saya bekerjasama dengan IT untuk pastikan apa yang saya tahu, saya punya knowledge ni didokumentasikan, disimpan dan juga diletakkan dalam bentuk yang mudah difahami so that saya punya knowledge tu boleh didapati oleh semua orang instead of dia berada dalam saya punya kepala sahaja. Dan tacit knowledge ni adalah knowledge contained in people's head. Instead of dia dalam bentuk bertulis, ini tacit knowledge ni adalah berada di dalam otak masing-masing. Kalau untuk memudahkan pemahaman awak, explicit knowledge ni dia adalah in terms of written form dari segi documentation. Knowledge in terms of documentation. Kalau tacit knowledge ni pengetahuan yang berada di dalam otak seseorang itu. Kalau saya ada expertise in terms of how to sell product within 15 minutes, setelah saya ada knowledge tersebut, tapi instead of saya mengamalkan explicit knowledge, leave it as a tacit knowledge di mana saya simpan seorang sahaja di dalam otak saya. Saya tidak share in terms of written form. And then, katalah saya bercadang untuk share dengan semua orang, I make sure that I use explicit knowledge di mana saya mendokumentasikan my experience and my knowledge, and then saya pastikan simpan dalam bentuk yang selamat dan juga mudah digunakan oleh orang lain melalui dokumen-dokumen. Ini in terms of documentation, ini in terms of knowledge yang disimpan di dalam kepala kita sendiri. Kita tak share lah. Ini in terms of bagaimana kita nak make sure in terms of documentation of any knowledge. Kita dah cover on explicit and tacit knowledge, and now we are moving into the best two practices in terms of transferring or recreating tacit knowledge. Okay, katalah kita in terms of ini adalah the next slide ini adalah pecahan kepada tacit knowledge. Katalah knowledge tersebut tidak boleh ditransfer ke dalam bentuk written form ataupun in terms of documentation. Dia ada dua cara, iaitu best practices in terms of kita nak transfer ataupun kita nak replicate balik knowledge ni, tacit knowledge ni. Yang pertama, katalah ilmu yang berada dalam otak yang tadi tu, katalah pegawai tadi, instead of dia transfer ke dalam bentuk documentation, this is the two best practices ataupun cara yang kita boleh replicate knowledge tersebut. Yang pertama adalah shadowing. Shadowing ni adalah less experienced staff observe more experienced staff to learn how their more experienced counterpart approach their work. Okay, saya bagi contoh. Shadowing ni, katalah awak semua selepas habis diploma, anda kata ada rezeki untuk bekerja, katalah bekerja di sebuah syarikat logistik sebab kita semua adalah transport graduates, insyaAllah. And then, katalah awak dapat kerja di sebuah syarikat logistik, tapi of course, awak baru masuk, awak adalah new staff ataupun less experienced staff yang tidak ada pengalaman bekerja.
Jadi bila awak masuk tu, katalah awak perlu handle export proses, tapi of course apa yang awak belajar dekat dalam diploma ni tak semestinya sama dengan apa yang awak akan amalkan bila bekerja nanti. Jadi in terms of experience in the real world, katalah knowledge untuk proses ekspor untuk syarikat tersebut tidak ada dalam bentuk dokumen. Jadi the only way of you untuk learn pengalaman ataupun knowledge in terms of export punya proses is by shadowing, iaitu awak belajar ataupun awak tengok, awak perhatikan staff-staff senior bagaimana mereka akan handle in terms of export proses. Selalunya akan ada senior di tempat kerja yang akan tunjukkan this is how you do export. Contohnya menggunakan dokumen custom, dokumen import export, itu contohnya. Contoh untuk shadowing di mana kita belajar melalui pemerhatian. And then the second best practices in terms of bagaimana kita nak pastikan tacit knowledge tadi tu, knowledge yang berada dalam otak masing-masing tapi tidak ditransfer ke dalam bentuk wording ataupun in terms of documentation, adalah in terms of joint problem solving. Kita join sekali dalam proses-proses untuk selesaikan masalah. Contohnya, staf baru masuk ke dalam syarikat, setelah ada satu isu, contohnya katalah awak bekerja dekat syarikat logistik, setelah ada isu in terms of export, katalah ditahan custom sebab tak cukup documentation contohnya, ataupun nilai yang dinyatakan dalam borang custom tu tidak tepat. Jadi, in terms of, instead of awak selesaikan secara sendiri, awak join dengan with your senior and then bosses, and then belajar melalui discussion ataupun bagaimana mereka mengatasi masalah in terms of export process contohnya. Itu in terms of context of bagaimana kita nak fahamkan shadowing dan juga joint problem solving. Okay, so this is the reason why organisation launch knowledge management program. Kenapa kebanyakan syarikat-syarikat ataupun organisasi mula menggunakan knowledge management program? Yang pertama, of course, in terms of keuntungan dan juga revenue. Dia membantu meningkatkan profit dan juga revenue. And then retain key talent and expertise. Ini penting sebabnya key talent dan expertise ni adalah kepakaran dan juga pengetahuan seseorang ataupun staff dapat dikekalkan dalam syarikat tersebut. Sebabnya bila kita gunakan knowledge management program ni, instead of kita kerja secara sendiri, kita membentuk satu situation ataupun environment bekerjasama dengan syarikat luar. Jadi it's a new approach of working as well. Jadi talent dan juga expertise dalam syarikat tersebut, dia instead of kerana boring bekerja dengan same environment, jadi bila bekerjasama dengan collaborators, dia akan memberi satu new experience. Other than that, it's improve customer retention and satisfaction. Bila kita pastikan in terms of collaboration ni membuahkan hasil, of course, it really helps in improving customer satisfaction. And ini adalah salah satu strategi lah untuk sebuah syarikat memastikan dia punya market share tu dapat dipelihara daripada new entrants ataupun pesaing-pesaing baharu. And then accelerate time to market with products, penetrate new market segment, reduce cost, and in terms of developing new products. Okay, ini adalah kenapa syarikat-syarikat menggunakan knowledge management system. Alright, so ini adalah contoh knowledge management system. Yang pertamanya adalah in terms of knowledge repositories. Repositories ni selalunya dikaitkan dengan library ataupun databases. Bila kita ada sistem ni, kita dapat membentuk satu database yang kukuh. Kiranya semua information yang ada dalam organisasi dan juga projek tersebut dapat disimpan dalam bentuk documentation. Then expertise tools, e-learning application, discussion and chat technologies, and search and data mining tools. Okay, so untuk knowledge management system, itu adalah intipatinya. So kita akan teruskan dengan sistem yang kedua dalam chapter ini, iaitu
content management, sorry. Okay, so untuk SNA ni dia adalah contoh dari bagaimana knowledge management system tadi bekerjasama dengan SNA ni. You can read this. This is an explanation. And then we are moving to the next one is content management system, which provides tools to manage the creation, storage, editing, and publication of information in a collaborative environment. Okey, dalam bahasa mudahnya, content management ni dia adalah salah satu platform ataupun sistem yang memudahkan dua syarikat yang berlainan untuk berbincang dan juga menggunakan platform tersebut untuk menghasilkan sesuatu barangan. Contohnya katakanlah dua syarikat, contohnya syarikat tudung lah, contohnya syarikat tudung Arani contohnya. Dia nak menghasilkan satu produk tapi dia tak ada kepakaran in terms of designing. Jadi dia hire ataupun collaborate with other designing company, contohnya syarikat XYZ yang menjalankan perniagaan untuk in terms of teknologi. Dia boleh design menggunakan Adobe Illustrator ke ataupun boleh menggunakan Photoshop. Jadi dia menggunakan CMS ni untuk bercollaborate in terms of bagaimana design sesuatu barangan dapat dilakukan dengan mendapatkan persetujuan oleh kedua-dua belah pihak. Okay, so content management system ni, it includes data management system, DMS, digital asset management system, DAM, web content management system, WCM. Okay, so what is, ini adalah pecahan pada CMS tadi, which is the first one. It supports the electronic capturing, storage, distribution, archival, and accessing of document. And then DAM ni dia ada similar to DMS, generally works with binary rather than text files, such as multimedia files type. Dia instead of ini, dia menyimpan dokumen. Tapi untuk digital asset management system ni, dia menyimpan multimedia files. Contohnya macam video, in terms of artwork. Ini yang disimpan dalam DAM. And then, web content management system ni, WCM, is adds an additional layer to document and digital asset management that enables publishing content. Ini adalah contoh-contoh vendor-vendor penyedia content management system. Dia ada Documentum, Flatwire, Interwoven, Percussion, Stalin, and Vignette. Okay, so dia ada with strength, weaknesses, and costs. Ini yang awak boleh baca. This is a very detailed explanation on CMS. Ini adalah contoh. Contohnya wikis ataupun business wikis pada CMS tadi tu. Contohnya adalah web-based tool that make it easy for users to add, remove, and change online content. In terms of business wikis, wikis ada Wikipedia, collaborative web pages that allow users to edit documents, share ideas, or monitor the status of a project. Ini adalah contoh CMS, wikis dan juga business wikis. Jadi we are moving into workflow management system. Tapi sebelum tu saya rasa kita akan rehat sekejap selama 2 minit. Please refresh your eyes and saya akan sambung selepas 2 minit.
Okey, terima kerana masih lagi menonton. Saya akan teruskan InsyaAllah dalam lebih kurang dalam few slides lagi untuk this chapter. Kita dah pada kemudian ketiga untuk chapter ni, which is Workflow Management System. Okay. Macam saya explain pada awal tadi, workflow ni in terms of bagaimana cara kerja ataupun uh, budaya yang diamalkan oleh sesebuah syarikat. Budaya itu saya masukkan dari segi bagaimana mereka bekerja, the environment ataupun the culture in any organisation. So workflow management system ni, it helps in streamlining for both organisation yang collaborate, and then in terms of how they are going to suit each other with uh, intention untuk memastikan mission yang ingin disampaikan secara bersama dapat dicapai. Okay, so workflow management system ni, work activities can be performed in a series or in parallel that involves people and automated computer system. In workflow, it defines all the steps or business rules from beginning to end required for a business process. Contohnya, penghasilan sesebuah barangan. Macam saya bagi contoh, kalau contohnya barangan elektronik contohnya. Okay. So elektronik daripada sekecil-kecil barang, daripada chip sampailah kepada screen ataupun motherboard contohnya, dia daripada dihasilkan secara berasingan, digabungkan dan dipasang sampailah dia menjadi end product. Itu adalah satu workflow ataupun salah satu how to, ataupun maksudnya bagaimana kita nak hasilkan sesuatu barangan tersebut. Itu yang define as workflow. And then workflow management system ni adalah it facilitates the automation and management of business processes and control the movement of work through business processes. Jadi sistem WMS ni, workflow management system ni, dia membantu automation dan juga pengurusan sesebuah proses-proses bisnes. Jadi dia memastikan movement of work tu dapat dijalankan melalui sistem ini. Okay, so contoh workflow management system adalah in terms of messaging based workflow system, dan yang kedua adalah in terms of database based workflow system. So the first one, contoh WMS yang pertama, workflow management system, adalah messaging based workflow system, which is send work assignment through an email system. Dia menggunakan pakai communication in terms of email. Ini in terms of messaging based. Yang kedua adalah in terms of database based workflow system, which stores document in a central location. Disimpan dokumen-dokumen penting, ada segi soft copy, di dalam sebuah central location. Contohnya dalam server, and automatically ask the team members to access the document when it is their turn to edit the document. Contohnya, katalah saya dan juga pensyarah-pensyarah lain ingin bekerjasama menggunakan teknologi. Contohnya kalau sekarang kita ada Google Docs. Dalam Google Docs tu kita boleh access, saya dan juga contohnya 3 pensyarah lain nak akses satu Google Docs yang sama. Jadi saya bagi akses kepada semua. Bila saya dah selesai edit, saya bagi contohnya pensyarah B untuk edit dokumen yang sama selepas saya dah habis edit. Jadi itu adalah contoh database based workflow system, di mana mereka menggunakan satu sistem bagi memastikan information ataupun documents yang boleh diakses oleh semua orang, boleh diedit ataupun digunakan pakai oleh semua orang. Okay, itu adalah in terms of workflow management system. Last one dalam pada chapter creating collaborative partnership ni adalah Groupware System. Ini yang saya katakan dia sangat kena dengan kita punya situation sekarang, sebabnya kalau pernah dengar, untuk ODL ni dia dah disamakan dengan asynchronous dan juga synchronous learning. Contohnya, di mana kalau sekarang zaman pandemik dan juga zaman PKP ni, kita semester ni lah, kita dah semester lepas kita dah belajar dah masuk kelas menggunakan teknologi, kita menggunakan internet, kita gunakan komputer, kita menggunakan Google Meet, Microsoft Teams, kita gunakan Zoom.
So this is an example of groupware system di mana it's a software that supports team interaction and dynamics, including calendaring, scheduling, and video conferencing. Ini yang saya katakan tadi, menggunakan teknologi yang kena dengan zaman sekarang. Contohnya, kita menggunakan, katakanlah kita nak buat presentation. Kita menggunakan video conferencing dan juga kita share link between each other in order for us to access to Google Meet. Okay. And then kita menggunakan video phones ataupun chat daripada different places. And then same place kita menggunakan dipanggil co-located. Kalau different places in terms of distances. Kalau pada masa yang sama, it will be synchronous. Kalau pada masa yang berlainan, contohnya macam saya selalu buat asynchronous untuk MGT300 ni. Kelas yang telah dirakamkan pada masa yang berlainan, tapi saya post di Google Classroom pada waktu yang ditetapkan pada jadual. Contohnya, katalah kelas MGT300 pada hari Isnin, mass lecture, saya record pada hari Ahad malam. That is what is meant by different time, which is asynchronous. So this is the groupware technologies. Contoh-contohnya yang menggunakan shared computers, email and workflows, video phones, chat and presentation support. So this is groupware system di mana saya bagi explanation tadi berkaitan dengan software that supports team interaction and dynamics including calendaring. This is the keyword, calendaring, scheduling and video conferencing. Okay, so this is the advantages of using groupware system, which is the first one, facilitating communication. It's faster, it's easier, clearer and more persuasive. Bila kita gunakan tools-tools tadi, dia memudahkan communication. Instead of kita berada di tempat yang sama, macam saya berada di UiTM Pasir Gudang, awak semua berada di rumah masing-masing, kita boleh berkomunikasi dengan menggunakan video conferencing. And then enabling telecommuting, reducing travel costs. Contohnya, instead of awak datang ke kampus, awak boleh buka laptop, belajar di dalam bilik sahaja. And then sharing expertise, forming groups with common interests where it would not be possible to gather a sufficient number of people face to face. Contohnya, kalau sebelum ni, katalah kita nak collaborate dengan syarikat yang berlainan, tapi syarikat tersebut sangat sibuk dan tidak dapat nak berjumpa face to face. Jadi, bila kita gunakan groupware system ni, kita gunakan video conferencing contohnya, katalah CEO untuk syarikat yang kita nak collaborate tu tak ada di Malaysia pada masa yang kita available. Jadi kita hanya boleh gunakan video conferencing, contohnya Google Meet dengan CEO tersebut. Jadi di mana dia berada, kita boleh mengadakan meeting tanpa perlu face to face. And then saving time and costs in coordinating group work, and then facilitating group problem solving. Bila kita ada groupware system ni, kita dapat memastikan kerjasama di antara grup tu dapat dijalankan dengan menggunakan sistem-sistem sedia ada. Ini contohnya video conferencing. Kita gunakan pada kelas pada masa kini, kita gunakan video conference. Katalah saya nak adakan live class, jadi saya kata kelas kita akan jumpa pada hari Rabu ni. So that is example of video conferencing. Saya berada di Pasir Gudang, awak berada di tempat yang lain, contohnya di rumah awak masing-masing. Jadi we are using video conferencing to have interactive telecommunication. It's a two-way video and audio transmission simultaneously. Dengan ada teknologi dan juga internet sekarang ni, kita dapat menggunakan video conferencing tanpa ada masalah. Seterusnya adalah web conferencing, which blends audio, video and document sharing technologies to create virtual meeting rooms where people gather at a password protected website. Kalau contoh web conferencing ni, kalau sebelum ni, Zoom adalah salah satu contoh. Sebabnya kita, kalau dulu sebelum dia dibuka kepada orang ramai, dia adalah salah satu web conferencing yang menggunakan password protected. Jadi kalau kamu nak masuk pada meeting tersebut atau web conferencing tersebut, you need to have a password.
Ini instant messaging, contohnya email. Dan juga, so instant messaging ni is a type of communication service that enables someone to create a kind of private chat room with another individual to communicate in real time over the internet. Contoh-contoh sekarang ni, contoh dah meluas, kita gunakan WhatsApp, kita gunakan Telegram, kita gunakan Beep contohnya, Discord, itu adalah contoh-contoh instant messaging. This is how instant messaging application. Kalau Telegram dia menggunakan server, and then into application. This is the flow of instant messaging application. Okay, so untuk chapter 12B, Alhamdulillah, we have covered so far for creating collaborative partnership. Alhamdulillah. And then we are moving into the next chapter. Chapter ni sangat ringkas dan sangat mudah sebabnya dia ada 3 outcome saja, which is for me kita akan habiskan dalam in less than 15 minutes. Jadi oleh itu saya rasa kita akan rehat sekejap selama 2 to 3 minutes. Saya akan teruskan selepas pada kita rehat selama 3 minit ya. Okay. Please have some rest first.
Okay, so kita akan teruskan dengan our last chapter dan kita akan conclude our lecture for this semester. Alright, so for chapter 18 ni, kita akan belajar berkaitan dengan outsourcing in the 21st century organization. Okay. Untuk bagi memudahkan pemahaman awak, outsourcing ni kita ibaratkan contohnya sebuah syarikat tu, dia instead of dia ada kepakaran sendiri, dia hire pihak ketiga untuk mendapatkan kepakaran tersebut bagi membantu syarikat dia mencapai matlamat ataupun contohnya dia nak develop sistem sendiri. Jadi instead of dia collaborate, dia just outsource ataupun dia lantik pihak yang ketiga yang tak ada kena-mengena dengan bisnes dia untuk melancar atau untuk melaksanakan dia punya vision ataupun dia punya mission. Okay. Kita akan untuk chapter ni dia sangat ringkas, around 5 to 10 minutes saja. Okay, so this is the learning outcome, which is describe the advantages and disadvantages of insourcing, outsourcing and offshore sourcing. Kita akan tengok 3 jenis apa yang ada dalam outsourcing ni. Dia ada insourcing, outsourcing and offshore sourcing. And then describe why outsourcing is a critical business decision. Kenapa pentingnya outsourcing ni instead of kita collaborate. And then assess the reason for developing strategic outsourcing partnership. Okay. So outsourcing development, this is the first part, which is in the high-speed global business environment, an organization needs to maximize its profits, enlarge its market share, and restrain its ever-increasing costs. This chapter focuses on business need to undertake every effort to rethink and readopt new processes. Okay, dalam dunia sekarang, it's very fast-pacing punya changes dan juga teknologi memang memainkan peranan penting. Jadi in terms of maximizing profits dan juga kita nak lebarkan punya market share dan juga nak mengurangkan peningkatan kos untuk sesebuah operation, outsourcing is the best option where syarikat-syarikat kena dapatkan ataupun kena pastikan every decision make is able to make profit ataupun revenue yang mendatangkan kebaikan kepada kita punya organisation. So the first one is insourcing. Jenis outsourcing yang pertama adalah insourcing, iaitu in-house development. Ini secara dalaman. Instead of kita lantik pihak luar, kita gunakan kepakaran dalaman yang ada dalam syarikat kita, which is a common approach using the professional expertise within an organisation to develop and maintain the organisation information technology system. Okay, saya bagi contoh, katalah sebuah organisasi dia nak membangunkan sistem dia sendiri, contohnya sistem database, contohnya database human resource ataupun pekerja-pekerja, maklumat-maklumat pekerja di dalam syarikat tersebut. Bagi sebuah syarikat yang baru mula ataupun masih belum ada human resource system, jadi kita hire pekerja IT ataupun yang memiliki kepakaran untuk membangunkan sistem. Kita jadikan dia sebagai staf syarikat dan kita minta dia untuk bangunkan sistem tersebut. Jadi that is what is meant by insourcing. Kita menggunakan tenaga kerja yang sedia ada ataupun tenaga kerja yang berasal daripada kita punya syarikat ataupun organisasi kita untuk membangunkan kepakaran teknologi. Dalam kes ni kita nak bangunkan sistem human resource system yang menguruskan sistem maklumat pekerja. Manakala outsourcing adalah an arrangement by which one organisation provides a service or services for another organisation that chooses not to perform them in-house. So instead of kita gunakan tenaga pakar dalam syarikat kita sendiri, katalah syarikat kita ada tenaga pakar untuk bangunkan sistem, tapi sebab sistem tersebut adalah sistem baru dan diperkenalkan oleh syarikat luar, jadi kita kena outsource untuk dapatkan kepakaran daripada syarikat luar. Saya bagi contoh, macam dahulu semasa saya bekerja dekat Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat, SPAD,
sebelum dia dibubarkan, SPAD dia nak bangunkan satu sistem, di situ sistem pelesenan. Dalam sistem pelesenan tu dia ada data-data pelbagai data, contohnya pemilik bas, pemilik taksi, berkaitan dengan land public transportation. Jadi disebabkan IT punya department dia tak ada kepakaran khusus untuk membangunkan satu database ataupun satu sistem untuk menguruskan pelesenan ini. Jadi SPAD telah melantik satu firm daripada luar, daripada India, untuk membantu SPAD membangunkan sistem tersebut. Jadi kami mengambil kepakaran daripada India untuk membangunkan sistem pelesenan yang komprehensif untuk SPAD. Jadi itu adalah satu contoh outsourcing ataupun kita melantik pihak luar yang mempunyai kepakaran yang tidak ada di dalam syarikat kita. Jadi ini adalah function-function dalam sesebuah organisation yang di-outsource. Bila awak dengar outsource tu adalah pihak ketiga, diuruskan oleh pihak ketiga, kepakaran daripada luar. Which is yang paling tinggi in terms of teknologi, sebabnya kepesertaan teknologi membangun sangat cepat. Jadi katalah untuk department IT tu dia tidak ada kepakaran untuk sesebuah teknologi yang terkini. Disebabkan itu dia perlu hire pihak ketiga atau pihak luar yang membangunkan sistem tersebut sendiri. Yang kedua, in terms of human resources, then facilities management, finance and accounting, marketing and sales, in terms of no departments and other departments. Paling tinggi in terms of IT. Itu pentingnya kepakaran. Kalau awak ada added value, awak boleh edit ataupun you have abilities to play with Adobe Illustrator ataupun Photoshop. It really helps you to develop yourself dan juga memastikan company ataupun syarikat yang nak hire awak tu dia nampak okay, so this person has abilities to work with software. Jadi awak ada satu winning point yang membuatkan orang nak hire awak tu lebih berminat lah. Itu saya beri contoh. Alright, this is the reason why companies gunakan outsourcing ni. Yang pertama adalah tap outside sources of expertise. Macam saya beri contoh tadi dekat SPAD dahulu waktu saya bekerja, sebab kami tak ada kepakaran untuk bangunkan sistem sendiri, even though kami ada department IT, tapi untuk membangunkan sistem yang akan diguna pakai oleh seluruh negara, we still don't have the abilities ataupun expertise. Jadi hire pihak ketiga daripada India untuk membangunkan sistem. And then to concentrate resources on core business. Katalah core business dekat SPAD, saya ambil contoh waktu saya kerja, kami punya core business adalah untuk memastikan operation public transportation berjalan dengan lancar. Jadi bila kita hire ataupun kita outsource kepada pihak ketiga, dia tidak mengganggu our core business, which is to serve rakyat ataupun serve public transportation operation. And then to reduce headcount and related expenses, kadang-kadang bila kita outsource, dia lebih menjimatkan daripada kita buat sendiri. And then the next one is in terms of eliminating the need to reinvest in technology. Bila kita outsource ni, kita dah lantik pihak yang ada kepakaran. Jadi in terms of macam mana kita nak bangunkan teknologi tu, kita tak perlukan banyak steps sebabnya kita dah hire orang ada kepakaran. In terms of reducing costs, juga better manage the cost of internal processes and others. Okay, so this is the benefits from outsourcing, which includes financial savings. Ada certain cases, instead of kita gunakan tenaga kerja sendiri, tapi bila kita outsource, dia lebih menjimatkan dan membantu pengurusan kewangan syarikat ataupun organisasi dengan lebih efisien. And then increase technical abilities. Bila kita hire ataupun kita outsource, kita dapat transfer knowledge dan juga kita dapat belajar pengetahuan ataupun expertise daripada pihak luar. And then in terms of market agility. Okay, so this is the factors driving outsourcing growth. Ini adalah faktor-faktor yang mempengaruhi kenapa organisasi sekarang dia lebih prefer outsourcing, which is the first one in terms of core competencies, rapid growth, industry changes dan juga internet. Ini adalah faktor-faktor yang menyebabkan syarikat instead of dia menggunakan kepakaran sendiri ataupun hire orang ada kepakaran, dia just bayar kepada pihak ketiga
untuk memastikan dia punya objektif ataupun mission is achieved. Okay, so in terms of outsourcing ni, dia ada satu strategic partnership in terms of outsourcing, dikenali sebagai Business Process Outsourcing, BPO. This term, please get familiarized with this term sebabnya mungkin akan masuk exam nanti. So BPO ni bermaksud contracting of a specific business task such as payroll to a third party service provider. Contohnya, katalah ada sebuah syarikat, dia ada 300 pekerja, tetapi dia tidak handle in terms of bagaimana dia nak uruskan penggajian ataupun pembayaran gaji pekerja. Instead of dia hire, dia lantik pekerja sendiri, dia lantik pihak ketiga yang menguruskan kewangan, contohnya pihak bank. In terms of transfer duit daripada account company kepada account staff pada masa gaji, dia melantik pihak yang ada kepakaran. So BPO divided into two categories in terms of back office outsourcing and then front office outsourcing. Okay, and then outsourcing yang ketiga, outsourcing yang sekarang ni tengah in ataupun dia adalah satu outsourcing yang mengambil kira perkara-perkara yang terjadi masa kini, which is offshore outsourcing in terms of using organisation from developing countries to write code and develop system. According to Forrester research, nearly half of all business use offshore providers and 2/3 plan to send work overseas in the near future. Ini dimulakan kepakaran daripada negara-negara yang sedang membangun. Jadi instead of menggunakan yang berada dalam negara, dimulakan yang berada di luar negara, offshore. Okay, so untuk outsourcing kita dah cover. Saya rasa untuk dua-dua slides ni, dua-dua notes ni saya akan upload sekali dengan this video dekat Google Classroom, and di kesempatan ni sebab kita dah last lecture, I really hope that walaupun mungkin cara pengajaran saya membuatkan awak berkerut kepala, berkerut dahi, I really hope that ilmu yang saya sampaikan ni bermanfaat, dan saya ini memohon maaf kalau ada salah cakap, katalah saya reply message awak lambat sebabnya saya ada keutamaan yang lain. Saya akan reply whenever I am free, and I really hope that kita akan jumpa pada kelas tutorial hari Rabu ni. Untuk saya nak ucapkan goodbye, kita jumpa untuk kali terakhir, and saya nak minta maaf kalau ada salah dan kekurangan dari segi saya mengajar MGT300 ni, sebabnya core saya bukannya untuk subjek human resource. Saya adalah lecturer transportation yang cuba untuk membantu lecturer yang mengajar subjek ni dia cuti bersalin. So I really hope that sepanjang 14 minggu saya mengajar ni, semua mendapat manfaat walaupun sedikit, tapi saya harap for your final exam semua orang boleh score A, insyaAllah. Saya tengok with your carry marks, saya tengah marking lagi. Saya based on videos dan juga report yang awak submit, individual dan juga group report, I really think that in order to get A is not a problem, and insyaAllah with effort dan juga rezeki, insyaAllah ada peluang untuk dapat A. Jadi di kesempatan ni saya ucapkan terima kasih kerana rajin menonton video saya, dan saya rasa untuk kelas 4E dan 4F ni dia anda semua sangat mudah untuk saya instruct, dan juga with little effort pada saya, insyaAllah tinggal lagi satu semester. Saya doakan semoga kalau ada rezeki kita akan jumpa lagi next semester. Saya akan ajar subjek part 5. Hopefully kita akan jumpa untuk subjek transport, which is my some sort boleh katakan kepakaran lah. Saya student transport, graduate in transport juga. So saya halalkan semua ilmu-ilmu yang saya ajar sepanjang 14 minggu ni,
Dan saya ucapkan insyaAllah semoga berjaya. So kita akan jumpa hari Rabu ni waktu tutorial untuk kelas E dan F. Masing-masing ada sesi tersendiri. So insyaAllah kita akan jumpa nanti. Terima kasih kerana sudi menonton video-video lecture saya. Assalamualaikum.